Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Speaker. Soalan saya nombor lima. Sila Menteri Kerja Raya dan Timbalannya menjawab. Tiga minit. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Tuan yang dipertua, untuk makluman ahli yang berhormat, status kemajuan fasa satu projek Lebuh Raya Pen Borneo Sabah sehingga Jun 2020 adalah sebanyak 32% bagi 11 pakej kerja yang sedang dilaksanakan manakala 3 pakej kerja baru dan satu pakej kerja melibatkan laluan dari Tawau ke sempurna uh, telah ditamatkan kontrak kini sedang ditender dan dijangka akan dimuktamadkan pada tahun ini uh, manakala untuk makluman dari yang berhormat kerajaan akan tetap meneruskan uh, projek Sarawak Sabah Link Road ini soalan berkenaan SSLR Ya, Sabah Sarawak Ringgut yang dilaksanakan secara berfasa iaitu fasa 1 dari Lawas ke kampung uh, Pa Brunot dan fasa 2 dari kampung Pa Brunot ke Long Lama setakat ini surat niat ataupun LOI telah dikeluarkan kepada kontraktor pada 7 Julai 2020 manakala SST akan dikeluarkan apabila kontraktor memenuhi syarat-syarat Uh, yang ditetapkan dalam dokumen tender. Uh, manakala bagi uh, projek lebuh raya Trans pula kerajaan masih meneruskan projek tersebut yang akan menghubungkan negara Brunei Darussalam, Indonesia dan negeri-negeri Sarawak dan Sabah di Malaysia. Namun pada masa ini kerajaan hanya menumpukan kepada penyediaan lebuh raya Pan Borneo dari Sarawak, Sabah Road dahulu. Sekian, terima kasih. Cik, soalan tambahan pertama, sila kemas. Terima kasih kepada Yang Berhormat Timbal Menteri dan terima kasih kepada kerajaan yang tidak jemu-jemu untuk memberikan penjelasan ke, di dalam dewan yang mulia ini tentang progres dan juga status pembinaan projek uh, Pen Borneo ini. Eh uh, kita tahu Yang Berhormat Datuk Speaker bahawa pada permulaan uh, di mana projek ini dilaksanakan dikatakan bahawa penyiapannya atau completion date eh, dengan izin pada penghujung tahun 2021 untuk kejajaran eh, sejauh 700 km untuk Pen Borneo Sabah. Soalan saya yang berhormat Menteri, eh, bilakah the new completion date eh, dengan izin agak-agak eh, akan diumumkan oleh kerajaan eh, kerana rakyat sedang menanti-nantikan bila projek ini siap. Oleh kerana kita tahu bahawa banyak kelewatan telah pun berlaku tentang projek ini. Yang keduanya, Datuk Speaker, apakah sebab-sebab yang berlaku kelewatan uh, uh, projek ini? Dan apakah pula langkah-langkah uh, kerajaan untuk mengatasi uh, sebab kelewatan? Kerana rakyat ingin tahu sebab-sebabnya. Terima kasih. Silakan. Timbalan Menteri. Satu minit. Ya. Uh, berkenaan tarikh completion Uh, memang betul sewaktu diumumkan uh, kerajaan mensasarkan uh, bahawa projek ini uh, boleh disiapkan dalam tahun 2021. Eh uh, walaupun bagaimanapun berdasarkan perkembangan terkini uh, yang mana projek ini yang terdiri daripada eh uh, tiga fasa projek eh uh, tiga fasa projek yang eh uh, uh, dipecahkan ikut pakej-pakej eh -pakej, uh, kita kerajaan tidak dapat menentukan secara tepat bilakah projek ini akan dapat disiapkan keseluruhannya. Uh, kerana uh, kalau mengikut perkembangan terkini uh, untuk pakej yang uh, kedua ada melibatkan uh, empat fasa. Uh, tiga sedang dalam proses tender dan satu ada uh, ditender semula sebabkan uh, kegagalan untuk mematuhi syarat-syarat yang ditetapkan dan uh, ada lagi 20 yang uh, akan uh, ditender dan dikemukakan uh, uh, pada dalam rancangan Malaysia yang ke-12 uh, Oleh demikian, uh, pelaksanaan projek itu adalah tertakluk kepada uh, peruntukan oleh agensi pusat dan uh, barulah daripada situ akan dapat ditentukan bilakah projek ini akan dapat disiapkan uh, keseluruhannya uh, dan uh, bagi masalah-masalah Uh, kelewatan ini berpunca pertama daripada perubahan uh, dasar itu sendiri uh, berkenaan pelaksanaan uh, dan yang kedua uh, akibat daripada pertukaran PDP ataupun project delivery partner ataupun uh, dengan izin uh, uh, ataupun rakan pelaksana projek yang uh, telah pun uh, ditamatkan dan diserahkan projek ini diserahkan kepada kerajaan negeri Sabah untuk uh, mengambil alih uh, pelaksanaan projek dan uh, juga masalah-masalah uh, uh, yang mana terdapat beberapa fasa ada dalam projek itu yang terpaksa di tender semula di tender semula telah menyebabkan uh, menyumbang kepada faktor kelewatan. Terima kasih Tuan Menteri. Sila soalan tambahan kedua yang berhormat Papa. Terima kasih Datuk yang dipertua. Kami rakyat Sabah memang terutamanya di P175 memang mengeluh-ngeluhkan. Ha? Memang mengeluh-ngeluhkan uh, lebuh raya Panbunyo yang di uh, bina ini. Akan tetapi selepas pilihan uh, selepas selepas uh, ini dibina bermacam-macam masalah yang telah timbul. Salah satu daripadanya ialah banjir kilat yang selalu melanda orang-orang kampung sepanjang jalan Panbunio yang menyebabkan banjir dan juga penanam-penanam padi iaitu petani-petani bermasalah. Jadi ini disebabkan oleh pemasangan kalbet yang tidak mengikut asesmen yang sebenarnya. Jadi soalan saya ialah, apakah kerjaan tidak akan membuat asesmen semula atas pemasangan-pemasangan culvert yang telah dibuat, yang mana ada di antara culvert itu terlalu kecil, menyebabkan perjalanan air mengalir sewaktu hujan tidak begitu lancar. Inilah yang menyebabkan masalah-masalah uh, yang dihadapi oleh orang-orang kampung sepanjang pan, uh, jalan Panbonyo. Terima kasih. Terima kasih Papa. Selamat. Ha, terima kasih Papa di atas soalan tambahan. Uh, dengan izin tuan yang Dipertua, berkenaan masalah assessment culvert ini telah pun saya percaya adalah antara faktor-faktor yang memang diambil kira oleh JKR sebab itu salah satu perkara yang saya terangkan sebentar tadi dari segi projek ya ataupun rakan pelaksana projek, PDP itu telah ditamatkan dan di projek ini telah diserahkan secara langsung secara terus kepada JKR Sabah. Ini barangkali kali uh, asal satu daripada usaha untuk memastikan bahawa uh, kerajaan uh, JKR mempunyai uh, boleh membuat assessment secara terus dan lebih uh, teliti uh, dalam perkara-perkara yang melibatkan kepada masalah-masalah uh, timbul yang diakibatkan oleh kelalaian uh, kontraktor-kontraktor kontrak yang dilantik. Uh, walau bagaimanapun saya percaya Uh, kerajaan sememangnya komited untuk memastikan uh, projek plan Borneo ini dapat disempurnakan uh, sebaik dan sesegera mungkin.